Pasukan penyelamat hari ini menggunakan drone dan anjing pengesan untuk mencari mangsa yang terselamat di sepanjang pantai barat Pulau Jawa susulan kejadian tsunami yang melanda kawasan itu Sabtu lalu. Selain itu, kamera khas turut digunakan untuk mengesan mangsa di bawah lumpur dan runtuhan. Operasi mencari dan menyelamat juga akan diperluaskan sehingga ke kawasan selatan. Menurut jurucakap Agensi Mencari dan Menyelamat Kebangsaan Indonesia, Basarnas Yusuf Latif, ada ramai mangsa yang terjejas akibat tsunami di kawasan pedalaman yang dianggap tidak terjejas sebelum ini. Angka korban pula kini mencecah 397 orang dengan 128 lagi masih hilang.